Muhammad Rizam bin Razai. Saya di kampung Kedawang Tepus. Bidang saya tentang perabot lah. Saya dah sebelum saya bidang saya dah kerja dengan PPK Peladang dulu ada perabot. Di situ lah saya belajar semasa kerja situ dan cari pengalaman di situ lah. Lepas tu saya dah dapat pengalaman. Saya cuba buat sendiri daripada model tak ada tu saya ambil jimat tekuk lah daripada RM5,000 19 saya ambil tu. Hingga sekarang saya boleh ambil RM50,000 lah. Kedai tekun ni daripada kawan lah. Bila ada kawan buat pinjaman tekun ni, dia akan pergi berdapat saya lah. Jumpa kat tekun lah. Lepas tu tekun dia ada di pejabat di Itera saya tu. Mula-mula kelang saya tetap di Kedawang Tepus. Selang lebih kurang 5 tahun saya buka satu showroom di Itera sini lah. Selang lebih kurang 4 tahun saya buka di Changlun satu tempat. Dan lagi 2 tahun saya buka kedai aksesori. Kedai aksesori tu macam saya pakai sendiri banyak dan saya boleh jual lah. Harapan sekarang ni saya target untuk saya buat macam formula. Macam customer pun boleh produk saya ni boleh packing boleh pasang sendiri macam orang IKEA juga saya akan buat. Saya melihat bahawa saudara Muhammad Rizam ni mempunyai potensi yang agak besar dalam bidang perabot ini. Bandingkan dia antara orang Melayu yang jarang-jarang saya jumpa yang menceburi bidang perabot dengan kitchen cabinet ni. Jadi atas faktor tersebut saya ingin melihat beliau terus berjaya dengan modal permulaan RM5,000 beliau terus berjaya dan hari ini dia dah ada 3 showroom. Dan saya lihat hari ini dengan kelang yang sedia ada, sektor yang diceburi ini menampakkan bahawa inilah golongan Bumi Putera yang boleh dibantu lagi oleh pihak tekun supaya terus dapat mengembangkan perniagaan seperti yang kita nampak pada hari ini. Puan yang berminat nak tempah perabot dari Rizam Perabot ni boleh datang di terletak di Jitra belakang Yawata. Boleh hubungi saya lah. Nombor phone 0124978507. Boleh, anda boleh sampai sini, kita boleh resign percuma bagi. Kita suka resign percuma semua. Terima kasih lah daripada tekun yang follow up saya, beri penyaman saya. Saya ucapkan terima kasih banyak lah kepada tekun. Terima kasih tekun nasional. Terbaik.